lagi guys. Halo guys, gitu dong. Gimana? Hey guys, jangan malu-malu. Mwah. So, gue baru bangun. Ngantuk banget. Apa? Money. Good morning. Hello Sky. Hey. Ih, nempel lagi dia. Hey. Nah tuh. Wah. Ih, ya Allah. Mau ngapain? Hi guys, katanya. Guys. Guys. Halo bestie gitu dong. Bestie. Guys. Yes. Nah. Kuda. Apa? Kuda. Kuda. Mau naik kuda? Mau. Kenapa perutnya sakit? Tuh. Jangan. Ih, giginya lagi. Halo guys. Guys. Mwah, kiss bye guys-nya. Mau apa? Mau ini?